Tak payah plastik hitam. Okey. Pak malu geng serban nanti, Mat. Masya Allah, dan ranjau punya. Bang. Saya cek kedai abang ni. Plastik ni warna hitam teruk langsung bang. Hai, Mat. Jangan macam-macam, Mat. Plastik hitam ni, Mat. Dah sebab saya tengok plastik warna hijau tu makin menipis lah. Ya. Saya ingat kalau nak beli nanti beli warna hitam bang. Hai, Mat. Aku pun dah muda juga, Mat. Zaman aku muda pun lebih kurang dengan hang lah, Mat. Plastik hitam? Cari plastik hitam juga. Tapi tak ada lah datuk nak bawa perangai plastik hitam tu. Jangan buat pasal, Mat. Nak bawa smuggle burger aku dekat geng-geng plastik hitam ni. Jangan, Mat. Buat malu geng serban macam ni, Mat. Jangan. Dunia nak dekat kiamat dah, Mat. Hang sempat lagi tak puasa. Astaghfirullahalazim. Kita dah duduk kat akhir zaman dia dah, Mat. Buat malu je kalau hang tak puasa. Hang tu belum kahwin. Kalau hang dah kahwin nanti kalau tak puasa kena tangkap. Tak lagi malu kat anak hang, Mat. Patutlah hang tak kahwin lagi, Mat. Pasal plastik hitam. Plastik plastik hitam tu. Naya lah. Tak apa bang. Nanti restock pakai plastik warna pink pun tak apa bang. Pink boleh. Tak payah plastik hitam ah. Tak payah plastik hitam. Okey. Pak malu geng serban nanti, Mat. Jom kita berdakwah, bertaklim, bertazkiyah dan berhikmah. Masya Allah.